Abang minta maaf sangat. Nina minta ampun sangat. Nina nak ni juga. Kenapa tak ada keluar ni? Okay. Dramanya. Tujilah. Cakap. Saya dah keluar. Yang baju raya kali apa yang? Sorry guys. Hai, tak tahu nak raya apa. Eh, Siti, raya macam mana? Sopo, more hari raya jana. Oppa rider? Hanguk mare heyo? Honcha so hari raya boneji mara. Oppa jana, jom raya dengan abang? Cinca? Kaca? Let me show you raya. Raya Sorang-Sorang lah aku ni kan. Assalamualaikum adik. Adik apa khabar? Kesalam abang. Siti sihat. Maaflah. Abang tak dapat balik. Abang kena kerja. Nanti abang balik, kita lawat kubur mak abang sama-sama. Adik jaga diri. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Ingat tau, you're not alone. Kakak.